بسم الله الرحمن الرحيم uh, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما أمين يا رب العالمين. Uh, بيت baik Selaku yang menganjurkan program kita pada hari ini Yang mengumpulkan kita semua pada malam ini Jadi uh, mudah-mudahan semua sahabat-sahabat Kakak-kakak, adik-adik yang ada pada malam ini Semua dalam keadaan yang sihat sejahtera Mata masih okey ke semua? <cukup> Kau baru lepas terawih tadi kan? Baru lepas Mungkin ada yang tengah mengoreh sekarang ni Jadi boleh, boleh Uh, boleh kita kata apa? boleh respon di dalam uh, kita punya zoom ni tak ada laki pun insyaallah ni tak ada laki pun jadi uh, supaya apa? supaya last me dua hala okey menggalakkan komunikasi dua hala jadi taklah kita ngantuk sangat <coughs> baik insyaallah baik jadi pada malam ni kita akan Berbicara tentang satu surah iaitu surah yang teragung di dalam al-Quran kita sebut sebagai a'zham surah surah yang teragung di dalam Al-Quran. Jadi kita bila dengar waktu yang sangat singkat lagi-lagi lepas terawih ni, cuak sungguh lah. Saya pun cuak lah juga. Sebab biasa kita ambil 2 jam untuk ni. Jadi kita nak packkan dalam masa lebih ke 45 minit ni. Mudah-mudahan Allah bantu kita insya Allah. Baik. Uh, jadi semua, semua okey lagi ke? Uh, sound clear ke? Wan Yusrof, Masyidah, Kamalia aini ruslan uh, azira syamimi okey ya alhamdulillah ummu rabiatul jaja okey boleh boleh continue ya insyaallah okey baik <coughs> kita buka slide ni walaupun slide ni uh, sebenarnya bila masa singkat ni lebih tak nak buka slide kalau buka slide dia jadi terikat dengan slide okey baik pertama sekali saya bagi tahu dahulu secara uh, benda yang knowledge lah dia bukan, bukan yang hati lagi iaitu apa iaitu fadilat tentang surah tu Fatihah fadilat surah al-Fatihah kita nak cerita tentang surah al-Fatihah maka kita kena tahu apa yang nabi sebut ataupun apa yang ada dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tentang surah al-Fatihah Ya, ya. tại cái gì lập lại đây tại đây đi không Semua okey ke? Boleh dengar jelaskan suara saya? Tak sangkut ke? Ain sangkut ke? Oh, tak tak sangkut Okey je Okay baik ok baik ni tak sempat nak cerita 5T dengan Al-Quran ni ni uh, 5T dengan Al-Quran ni uh, di brainstorm oleh Tadabur Center untuk bagi tahu tentang apa tanggungjawab kita dengan Al-Quran kalau siapa yang tilawah Alhamdulillah dia dah menjalankan satu tanggungjawab dengan Al-Quran tinggal lagi 4 lagi tanggungjawab dengan Al-Quran iaitu pertama tengok terjemahan ataupun buka tafsir Seterusnya tadabur, kemudian jadikan dia sebagai peringatan kita, reminder dalam daily life kita. Dan last sekali tanggungjawab kita adalah untuk tabligh itu menyampaikan. Okay, baik, yang tu tak sempat cerita. Baik, jadi surah al fatihah ada tujuh ayat. Lagi. Okay? Baik. <tuh> Ini sedikit latar belakang surah al fatihah Dia adalah surah Makkiyah. Turun sebelum Nabi berhijrah ke Madinah. Okey. Daripada total surah yang turun di sebelum Nabi berhijrah ni ada 83 surah. Jadi surah Al-Fatihah adalah surah yang kelima turun. Maksudnya apa? Dia antara surah yang terawal turun pada Nabi Muhammad sallallahu okay. alaihi wasallam. Jadi baik so ni dalam ada tujuh ayat, 25 kelima, 123 huruf. Baik, nama lain surah. Okey. mungkin kita akan jumpa dalam hadis ke apa sebagainya. Jadi menyebutkan, dia tak sebut surah Al-Fatihah. Tapi mungkin dia sebut tentang As-Salah. Sebagaimana hadis yang pernah dibaca oleh Sazah Hazwani sebelum ni. Iaitu Allah merespon apa uh, Allah membahagikan as-salah as-salah kat situ dimasukkan al-fatihah okay? al-fatihah diberi nama gelarannya as-salah iaitu apa solat maksud apa sebab fatihah ni roh utama solat tersebut, tak ada fatihah tak adalah solat dia baik, al-kafiyah yang mencukupkan as-syafiyah yang menawar ataupun penawar As-sab'ul-mathani iaitu tujuh ayat yang diulang-ulang. Alhamdulillah ni semua taulah pujian. Al-Quranul Azim ni juga nama lain pada al Fatihah. Baik, tengok sedikit. Baik. Bila kita buka saja Al-Quran memang totally memang pasti kita akan jumpa surah Fatihah dahulu. Okey, nama pun Al-Fatihah ni nama yang ada dalam mushaf kita. Okey. Baik, Al-Fatihah daripada perkataan Fataha bermaksud apa? Pembuka. Pembukaan. Okay, dia seolah apa? Once kita buka saja Al-Quran, kita kena buka terus jiwa kita, minda kita, hati kita. Okay, kita memandang sekarang ni kita buka ni bukan uh, satu bacaan yang sama seperti bacaan-bacaan lain. Macam kita buka novel, macam kita buka uh, buku teks ke buku apa saja, dia tidak akan sama. Bila once kita buka novel ke majalah yang ditulis oleh manusia ke, kita akan mindset kita sesuatu ditulis manusia akan ada kekurangan. Tapi bila buka saja Al-Quran, Fatihah, buka lah jiwa kita. lagi, okay? iaitu apa? Aku buka Al-Kalam Allah. Kalam Allah di dalamnya ada kesempurnaan. Kalau aku tak faham ataupun kalau aku rasa something yang aku tak boleh nak, tak boleh nak terima ayat tersebut contohnya, lagi, okay? maka bukan Al-Quran tu kurang tetapi kita yang kurang ilmu. Maka kita kena cari ilmu. Okay. Maka fatihah. Maksudnya apa? Buka lah minda, buka jiwa kita. Okay. Iaitu bila kita buka Al-Quran, kita bersedia untuk menyerap segala yang ada di dalamnya. Okay. Daripada ketenangannya, daripada penawarnya, daripada ilmu-ilmu, daripada apa sahaja okay. yang ada di dalam Al-Quran. 30 juzuk. Okay. Baik. Ini fadilat daripada hadis. Okay. Rukun qawli dalam salat fardul. Nama rukun kauli ni maksudnya apa? Siapa tahu rukun kauli? Kauli kauli ni apa? Apa lagi rukun-rukun dalam solat kita? Selain pada rukun kauli kita ada rukun apa lagi? Siapa tahu? Hmm. Boleh respon, boleh buka uh, mikrofon. Rukun fi'li kita ada. Rukun fi'li melibatkan perbuatan. Jadi okay, bila rukun kauli maksudnya apa? Melibatkan ucapan. Contoh rukun kauli ialah takbiratul ihram. Siapa yang tak sebut Allahu Akbar, tak ada solat bagi dia. Dia angkat tangan tapi dia tak sebut Allahu Akbar, maka tak ada solat bagi dia. Sebab apa? Sebab takbiratul ihram, ucapan Allahu Akbar tersebutlah rukun qauli kena ucapkan, bukan kena angkat tangan tak. Rukun angkat tangan tu tak sunat saja. So Al-Fatihah adalah rukun qauli, tak boleh tak dibuat. Lagi okay? memang kena sebut, kena ucap, kena didengari pada telinga kita. Okey kita kena rasa badan kita ada keluarkan effort untuk menyebut surah al-fatihah tersebut. Okey. Baik. Kemudian apa lagi? Surah yang paling mulia, paling kerap diulang dan lambang pada al-Quran yang agung. Ni hadif ni yang saya kongsikan slide dia. Okey. Baik. Kemudian fadilat surah juga adalah menjadi penawar. Okey, ini mujarab. Ni kita sebut apa? telah di test telah kata lagi telah dilakukan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman yang ada lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi. Jadi bila mereka bermusafir dan melalui satu lembah lagi lalu mereka ditahan oleh penduduk di lembah tersebut yang mengatakan apa ketua kampung kami kena sengat dengan sesuatu. dah dah macam-macam cuba letak daun ni letak daun tu tak jadi. Okay, maka di mereka mencari ada tak sesiapa rocking, siapa-siapa -siapa yang boleh merawat. Lalu, satu orang sahabat Nabi offer. Okay, dia pun tak tahu nak, nak, nak buat apa. Lalu dia pergi. Okay. <clears throat> Jadi bila dia buat sesuatu dan Alhamdulillah dengan izin Allah. Okay, sengatan tersebut hilang okay, dan sembuh ketua tersebut. Lalu bila dia sembuh, maka penduduk kampung nak uh, nak bagi ganjaran ini okay. dengan apa dengan lebih kurang uh, seekor kambing okey jadi semua sahabat lain pun tanya apa yang kamu buat masa tadi macam mana dia boleh sembuh tu lalu katanya apa, aku tak buat apa-apa melainkan aku bacakan suratul fatihah badannya okey jadi semua berbincang eh boleh ke tadi kita nak ambil kambing nak nak ambil hadiah sedangkan uh, apa panggil balasan kepada bacaan al-Quran tadi boleh ke ambil hadiah ke atas bacaan Quran tadi? Ya, yeah, tadi. Lalu mereka pun kata tak payah, tak payah bagi lagi hadiah tersebut. Kami nak tanya Rasulullah dahulu. Kami balik dulu, kami tanya Rasulullah. Lalu mereka balik lagi bila sampai jumpa dengan Nabi SAW. Mereka ceritakan apa yang telah berlaku. Lalu Nabi bertanya apa? Wa ma adraka anna harukiah. Macam mana kamu tahu bahawa ia itu iaitu suratul Fatihah adalah penawar, adalah surah rukyah yang boleh menawarkan. Okay? Baik. Jadi itu maksudnya apa? Adakah Nabi menolak? Nabi tak tolak. Iaitu Nabi approve surah ini dijadikan sebagai apa? Bacaan di dalam rawatan. Nabi approve. Dan Nabi tambah lagi lepas tu. Supaya apa? Supaya sahabat-sahabat tak rasa berat hati. Nabi kata apa? Boleh ambil tadi, tambing tadi dan bagi sikit pada aku kalau ada lebih. So Nabi nak senangkan hati sahabat. Okay, jadi mereka, okeylah mereka ambil hadiah tersebut. Okay, baik. Tadi yang kita tengok tadi, yang itu adalah penyakit fizikal. Sakit secara fizikal yang ketua kampung tadi disengat. Okay. Jadi ini dalam uh, Ibn Qayyim sebut dalam Tib Nabawi. Okay. Memang ternyata ni adalah salah satu mujarobat iaitu benda yang dia apa, antara bacaan ataupun sunnah Nabi SAW iaitu merukiah diri ataupun orang lain dengan ayat Al-Quran. Selain daripada guna Fatihah, guna juga tiga kul contohnya. Okay. Kalau boleh kita lakukan, buatlah dahulu. Okay. Sebelum kita nak ambil ubat, cuba buat dahulu. Anak kita sakit perut, tak tahu nak buat macam mana. Nak bagi ubat, dia kecil lagi contohnya. Okay. Maka bacalah suratul Fatihah. Okay. Macam mana nak buat? Nak baca dalam air ke? Nak baca kat tangan ke? Macam mana? Okay. Kata Ibn Qayyim Rahimahullah, itu tertulang pada kita. Antara yang dia pernah buat adalah dia bacakan di dalam air lalu dia minum. Okay. Pernah juga dia buat apa? Dia baca dan dia kemudian ditiupkan ke tempat yang sakit. Okay. Maka semua apa pun cara dibolehkan. Yang penting apa? Itu adalah bacaan yang kita tahu memang ayat Quran. Okay. Baik, so jadi masing-masing boleh cuba di rumah nanti. Okay. Ke se -se Sejauh mana dia mujarat pada diri kita ataupun pada orang yang kita cuba rawat tersebut, Maka itu terserah kepada Allah Azza wa Jalla. Yang penting kita dapat pahala di atas apa? Ikhtiar yang kita lakukan mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tadi. Okay. Kalau penawar kepada sakit fizikal pun boleh. Maka apatah lagi penyakit yang ada dalam diri kita. Kadang-kadang kita ni buntu. Pesal rasa mudi, rasa berat hati, kepala ni rasa penuh macam-macam duk dalam, dalam fikiran. Okay. Rasa anxious saja, rasa apa Uh, risau tak tahu nak cerita lagi okay? maka bacalah pada diri kita surah al-fatihah baik jadi mudah-mudahan hari ini saya boleh bantu kita semua untuk memahami memaknai surah al-fatihah supaya apabila kita baca nanti kita ada connection kita berasa ada connection ada roh dengan surah ini lagi okay? baik apa lagi apa lagi dalam hadis tentang surah al-fatihah iaitu Allah Subhanahu wa taala ni yang telah diceritakan Uzah Hazwani dulu ingin okay, merespon setiap bacaan ayat al-Quran itu setiap bacaan surah al-Fatihah. Okay? sebutan yang kita sebut secara perlahan yang kadang suami kita pun tak dengar anak kita tak dengar yang kita sebut yang kita baca di pertengahan malam pada setiap hari dalam solat fardu dalam solat sunat. Okey setiap bacaan tersebut Tuhan yang maha agung yang tinggi mendengar suara kita tersebut. Okey semakin perlahan kita baca tersebut semakin dia mendengarnya bila kita menyebut Rabbil alamin okay. kita tak tahu kita rasa seolah-olah kita sendiri saja kita dengar tak ada orang lain dengar tetapi Allah Maha mendengar hamidani abdi Allah kata apa hamba-ku telah memujiku dan seterusnya okay. ini saya akan kongsikan juga nanti insya-Allah di dalam uh, slide dia okay. cuma nak kata apa setiap satu ayat direspon oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi jangan kita rasa apa yang kita sebut, okay, apa yang kita tangiskan di dalam sujud kita, dalam rukuk kita, setiap satu tersebut Tuhan yang maha mendengar, mendengarnya. ini okay? Kita baca di dunia tapi didengar di langit. Okay? Bahkan lebih laju daripada apa? Cahaya kan. Sebab so, kita punya apa? Doa ataupun sebutan-sebutan ayat ini yang memuji Allah. Lagi laju daripada cahaya sebab dia sampai ke langit lagi pantas daripada cahaya okey baik sini okay, kita tak nak cerita lagi baik lepas ni saya nak cerita ada masa berapa minit ni setengah jam <coughs> ni ni adalah ayat pertama bismillahirrahmanirrahim ada dalam surah al-fatihah dan semua surah kecuali surah at-taubah okay, bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang okay. Ini permulaan ayat Allah start dengan Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang Baik, siapa boleh respon kat sini? Kalau saya tanya kat sini Ayat ini adalah ayat yang lengkap ke tidak lengkap? Siapa tahu? Sekejap saya buka ni Buka dekat cek Ni ayat lengkap ke tak lengkap? Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ayat ni sempurna ke tidak sempurna? Kalau orang buat dalam bahasa Melayu? Dengan uh, dengan buku, uh, dengan kerusi yang mahal dan selesa. Macam tu. Contohnya, ayat itu sempurna ke tidak sempurna? Siapa boleh respon? Hmm. Dia sempurna ke dia macam tergantung Ha, siapa tahu Dengan telefon yang uh, sangat mahal dan elok ini Kita berhenti macam tu saja ayat tersebut Adakah itu ayat yang lengkap Ataupun tidak lengkap hmm, Siapa boleh respon Boleh tulis dekat chat pun boleh ha. Ha ah, sudah. Test test. Fail to start the camera. Eh uh, suara boleh dengar lagi tak? Tadi putus. Eh uh, suara boleh tapi tak dapat screen. Suara dengar tapi tak nampak. Tak nampak ustazah. Tak nampak dah. Oh, uh, cannot start video fail to start the camera. Apa uh, pesan ni? Pita ni, live je. Saya cuba masuk ke dalam ni lah, masuk dekat apa, kena phone dia Sekejap ya, technical problem lah Tak apa, tak nampak muka pun tak apa eh recording in recording progress and progressing and progressing and progressing and progressing.